sektor pendidikan GISB Holdings terus diperkasakan. GISB Holdings Australia kini semakin berwibawa. Berita sepenuhnya seketika nanti. Assalamualaikum bersama saya Anas Azri dan saya Jabir Salim dalam Buletin Ikhwan Berita sepenuhnya Pusat penegakan Ikhwan Bandar Qatir Homes terus menjadi tumpuan masyarakat untuk berperanan sebagai pusat perniagaan Islam Oleh demikian, yang berbahagia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah teruslah memimpin memberi berbagai panduan dan bimbingan dalam memberi perkhidmatan sebaik mungkin kepada para tetamu Pada bulan Februari yang lalu Pusat Perniagaan Ikhwan Bandar Kantir Homes telah menerima kedatangan beberapa kumpulan tetamu dari kalangan masyarakat Islam dan bukan Islam. Kehadiran mereka adalah untuk merasai dan menghayati sendiri sistem kehidupan Islam yang dilagangkan di sini. Kita ikuti laporan yang telah disediakan. Antara tetamu yang hadir ialah Mr. Nikon Bainana, seorang wartawan dari Akhbar Neona, Thailand dan Mr. Chompun Shisombat, ahli jawatankuasa Majlis Agama Islam Chiang Mai yang juga dari negara tersebut. Tujuan lawatan mereka yang merupakan kesinambungan daripada program GISB International Islamic Business Forum di Putrajaya baru-baru ini adalah untuk melihat, memahami dengan lebih lanjut apa yang dilaksanakan oleh syarikat GISB Holdings. Menurut Mr. Chong yang juga seorang pengkaji Islam berkata, walaupun sudah acap kali berada bersama di dalam beberapa jemaah Islam dan mengkaji, ternyata penghayatan dan pengawalan Islam oleh GISB Holdings sangat berbeza. Tertarik dengan itu, Beliau dapat merasakan sendiri betapa inilah cara hidup Islam yang sebenar yang patut dipraktikkan. Beliau kagum kerana ia sedang berlaku di GISB Holdings. Pelaksanaan pendidikan GISB Holdings ke atas para remaja membuktikan ia adalah dengan keberkatan. Satu majlis tahlil dan bacaan yasin telah diadakan di Surau Ikhwan oleh keluarga Datuk Sharifah Zarah untuk arwah ibu mereka. Datuk Sharifah Zarah adalah kenalan rapat dengan ahli GISB Holdings di Pusat Perniagaan Ikhwan Bandar Kantil Homes. Beliau sering ke sini untuk mendapatkan perkhidmatan dari GISB Holdings. Kedatangan tetamu terdiri dari keluarga Datuk Zahara seramai 25 orang. Beliau juga telah menjemput anak-anak dari rumah siraman kasih seramai 15 orang. Bacaan tahlil dan yasin diketahui oleh Encik Razali Akbar. Majlis diakhiri dengan jamuan di laman Ikhwan. Satu rombongan dari Persatuan Muslimat Prihatin Taman Melawati telah hadir ke Pusat Perniagaan Ikhwan Bandar Country Homes mereka yang seramai 14 orang yang disambut mesra oleh Encik Reza Mahar selaku Situs Herzon. Mereka telah dibawa menonton siri tayangan TV Ikhwan serta dibawa melawat ke permis-permis. Tidak berakhir di situ, mereka tidak ketinggalan membeli produk-produk Ikhwan sepanjang sesi lawatan tersebut. Usai solat zuhur, mereka terus bertolak ke Selangor Fruit Valley untuk melihat aktiviti pertanian di lahan pertanian di sana. Lawatan diakhiri dengan juadah minum petang yang disediakan diiringi pemberian hati kepada para tetamu. Di samping itu, turut hadir rombongan dari Muslimat Helwa Masjid Ubudiah Seksyen 19 Shah Alam. Rombongan selama 85 orang telah tiba pada jam 9.30 pagi disambut dengan kata-kata aluan serta dibawa menonton cerita dengan Ikhwan TV di pusat motivasi Ikhwan. Mereka telah dibagikan kepada empat kumpulan sepanjang sesi lawatan diiringi oleh para kepimpinan zon eksekutif bagi setiap kumpulan. Kemudian berganda apabila mereka begitu gairah membeli produk-produk Ikhwan di setiap promis perniagaan yang dilawati. Menjelang tengah hari, kesemua mereka telah dibawa menunaikan solat Zuhur berjemaah di musolla Ikhwan. Usai solat Zuhur, mereka telah dijamu dengan juadah makan tengah hari di laman Ikhwan serta pemberian cenderahati sebagai penutup lawatan. Tidak berakhir di situ, para tetamu melakukan acara bebas seperti kereta kuda dan lain-lain. Memang matlamat kami memang kami nak tengoklah kawasan sini macam mana kejayaan kan aa, masyarakat di global aa, GISB ni kan dalam bidang ekonominya bila datang kami kat sini kami tengok ah memang betul lah kebenarannya memang aa, hebat hebatlah tempat ni masa datang sini tu memang rasa nak tengok sangatlah GSB Holding ni So bila dah sampai sini Rasa macam seronok Suka sebab kat sini semuanya Mempamerkan orang-orang Islam Boleh buat satu tempat Semuanya berlandaskan kepada Islam Bila datang ke sini Saya rasa sangat teruja tengok Ramai yang mengusahakan ekonomi di sini Muda-muda Ha, yang saya tak sangka, saya rasa selalunya Um, golongan yang lebih berusia sikit lah Tapi kat sini muda-muda boleh menguruskan dan boleh um, menerima pelawat dengan baik sekali Dan banyak sangat aktiviti kat sini Pelbagai ekonomi yang saya tengok tadi ada tujuh bahagian yang dibahagikan Semuanya ada dalam satu kawasan yang sangat Orang kata taklah besar mana tapi semua ada tu yang Alhamdulillah syukur sangat tengok kawasan sini Pusat Perniagaan Ikhwan Bandar Kantin Homes terus dimeriahkan dengan kedatangan tetamu seramai 40 orang dari Felda Bukit Aping, Kota Tinggi, Johor. Menurut Aja Aisyah dan suami selaku ketua rombongan, mereka pernah datang melawat ke Ikhwan Resort Air Bintan di Bandar Penawar, Johor pada akhir tahun lepas. Tidak berakhir di situ, menurut mereka, program Subama itu adalah wajar diteruskan. Maka pada kali ini, mereka telah memilih untuk melawat projek-projek GISP Holdings di Pusat Perniagaan Ikhwan Bandar Kantin Homes. Rata-rata mereka mengkagumi usaha-usaha yang telah dibuat oleh pihak GISP Holdings sebuah alternatif kepada masyarakat berkaitan makanan halal khususnya tidak tertumpu kepada pembangunan lahiriah. Mereka juga diterangkan betapa pentingnya pembangunan insaniah di mana umat Islam hari ini mesti mengamalkan Islam itu secara keseluruhan sebagai satu cara hidup. Di akhir lawatan, mereka diraihkan dengan pemberian cenderahati, hati diikuti sesi bergambar. Perkenalan kita dengan GISB ini macam dah macam adik-beradik. Uh, dia punya silaturahim tu memang mesra sangat. Kalau kita buat umrah ke Mekah, mesti kita akan pergi ke Villa GISB di Mekah. Villa di Madinah. Kita akan buatlah doa selamat kat sana. Saya rasa memang gembira sebab kita di dibimbing eh dibimbing oleh GISB ni uh, seterusnya kita menjiwai dengan ajaran-ajaran Islam seterusnya insyaAllah. Pandangan saya memang baguslah. Selama ni memang belum ada pun umat-umat kita Islam ni yang buat macam ni. Tapi saya syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mendoakan supaya Golbal Ehwan ni terus maju dan berkembang maju. Alhamdulillah memang cukup. Macam tak nak balik duduk kat sini. Ha, macam lupa. Lupa apa yang saya ni memang duduk kot tinggi. Lupa. Ha, dah, dah seronok kat sini. Satu rombongan seramai 28 orang dari Persatuan Industri Kecil dan Sederhana IKS Selangor telah hadir ke Pusat Perniagaan Ekwan Bandar Kantil Homes juga bertujuan untuk melihat sendiri bagaimana GRSB Holdings sebagai sebuah syarikat Islam Bumi Putera membangunkan sebuah perniagaan yang mereka lihat kini kian berkembang maju. Isu makanan halal yang kini kian tular di media sosial menjadi tarikan utama mereka untuk datang ke sini. Ketibaan mereka disambut dengan tayangan profil syarikat sebagai pengenalan awal tentang tujuan al falsafah yang diperjuangkan oleh GISP Holdings dalam membangunkan ekonomi fardu kifayah. Di mana Islam ada cara hidup yang tersendiri dalam segala aspek juga di bidang-bidang yang lain ia sebagai satu bentuk himat masyarakat. Semuanya berlaku adalah dengan berkat doa dan panduan serta nasihat dari para pemimpin yang bersungguh-sungguh mengusahakan agar sistem ini benar-benar mengikuti garis panduan apa yang Allah dan Rasul kehendaki. Teruk. Bila dapat uh, apa? Syarikat syarikat-syarikat uh, ehwan ni macam-macam, macam-bagai-bagai macam ada semua. Semua mencukupi. Bolehlah lain kali bawa orang lain. Sungguh menyeronokkan. Apa je yang nak kita cari semua ada. Rasanya macam nak datang lagi ni. Tak susah mencari macam kat tempat lain-lain kan. Takut nak membeli barang uh, macam kat sini kan, uh, alhamdulillah senang pakaian ke, apa ke tak dah tak payah ragu-ragu. Semoga kehadiran para tetamu yang hadir bukan sahaja dapat melihat, menilai dan merasai sendiri sistem kehidupan Islam di sini. Malah, hati-hati mereka juga turut merasakan kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam sebuah pembangunan sistem hidup yang selamat dan menyelamatkan. Ringkasannya, agar kami para staf GISP Holdings seterusnya dapat membaiki hubungan hati dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan hubungan sesama manusia agar Islam kelihatan indah dan wibawa dari sudut lahir dan batinnya maka Allah dan Rasulnya lah adalah sumber utama di dalam kehidupan. Bagi melancarkan usaha mendidik anak-anak dan kerja-kerja amal di Pertubuhan Kebajikan dan Pendidikan Baitul Sakinah, Terengganu, satu majlis makan amal telah dianjurkan bagi memperdana dengan kerjasama GISB Holdings Terengganu bertempat di Demayang Place, Batu Buruk pada 1 Mac yang lalu yang amat mulia Tengku Sri Paduka Raja Terengganu bersama isteri Tok Puan Nur Izzati binti Muhammad Yusof telah berbesar hati mencemar duli untuk hadir ke majlis tersebut. Bahkan Tok Puan turut sudi untuk merasmikan majlis makam amal pada malam itu. Dengan keberkatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para kekasihnya, seramai 300 orang tetamu telah hadir bagi memuliakan majlis tersebut. Majlis turut dimuliakan dengan kehadiran tetamu-tetamu yang diraihkan iaitu golongan asnaf dari PPR Hiliran pelajar-pelajar dari Madrasah Al-Hidayah Batu Buruk dan pelajar-pelajar Tafiz Al-Azhar Kuala Ibai. Dalam ucapan perasmiannya, yang berbahagia Tok Puan Nur Izzati menyatakan rasa terharu kerana kehadiran penyumbang yang begitu ramai dalam majlis tersebut. Ini menunjukkan kesedaran masyarakat yang semakin tinggi dalam membantu mereka yang memerlukan. Bahkan, beliau turut menegaskan supaya golongan kaya harus menjadi tonggak kepada masyarakat sebagaimana yang telah dilakukan oleh sahabat Rasulullah SAW, Sayyidina Abdul Rahman bin Auf. Yang berbahagia Tok Puan bukan sahaja hadir untuk merasmikan majlis, bahkan beliau turut menyumbang dan membeli satu meja khas untuk keluarganya dalam majlis itu. Acara pada malam itu dimeriahkan dengan persembahan dari anak-anak Baitul Sakinah, diringi oleh Akademi Generasi Harapan Timur. Selain itu, turut diadakan majlis penyampaian sumbangan dari penyumbang utama iaitu Yang Amat Mulia Tengku Seri Paduka Raja Sendiri, GISP Holdings dan MedTech Corporation Sedan Berhad. Sebelum majlis melabuhkan tirainya, Baitul Sakinah juga menyampaikan cenderah hati kepada para penyumbang dan para tetamu yang diraihkan. Majlis tamat sekitar jam 11 malam diikuti sesi bergambar. Sebelum berangkat pulang, Tok Puan Nur Izzati menyatakan bahawa beliau sangat gembira dengan penganjuran majlis makan amal ini dan begitu tertarik dengan persembahan anak-anak Baitul Sakinah. Meskipun beliau sekeluarga merupakan tetamu VVIP, namun beliau sekeluarga juga merupakan tetamu yang paling lewat pulang. Selain kemesraan yang ditunjukkan oleh Yang Amat Mulia Tengku Seri Paduka Raja dan keluarga, yang berbahagia Tok Puan juga banyak bertanyakan tentang Baitul Sakinah dan aktiviti-aktiviti di Baitul Sakinah. Semoga program ini menjadi titik tolak kepada Baitul Sakinah untuk terus menjalankan kerjasama bagi membela dan memberi pendidikan yang terbaik kepada anak-anak selari dengan kehendak Allah dan Rasul dengan keberkatan. Pada 26 Februari 2019, syarikat GIS Bohardin Sedang Berhad telah dijemput khas oleh syarikat Mofas Sedang Berhad bagi membincangkan peluang usaha sama yang boleh dibuat bersempena program 52019 di Langkawi Kedah. Pada awalnya Tuan Sri Haji Fauzi telah jatuh hati dengan akhlak dan peribadi yang hormat Dato' Lokman Hakim Forten, Ketua Pegawai Eksekutif GISB Holdings. Lalu beliau meminta untuk dibuat pertemuan bersama wakil GISB Holdings di Wisma Mofas di Damansara. Delegasi GISB Holdings yang hadir diwakili oleh Yang Berbahagia Tuan Hamzah Osman bersama Encik Khidir dan Encik Mujib. Dengan keberkatan, hasil dari pertemuan itu pihak GISB Holdings telah tersenarai menjadi antara penaja rasmi bagi acara lima 2019 pada bulan harapan dan akan diletakkan bersebelahan dengan kumpulan Mufas Sendiran Berhad. Sesudah daripada pertemuan pertama itu, pada 2 Mac 2019, Tan Sri Haji Fauzi telah berkunjung ke Langkawi untuk melihat perkembangan persiapan Lima 2019. Beliau telah meluangkan masa untuk memenuhi undangan dari pihak GISB Holdings untuk makan tengah hari di Cafe Ekwan Langkawi. Tan Sri Haji Fauzi yang hadir ke Kafe Ikhwan bersama rakannya Haji Khamis menyatakan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada pihak GISP Holdings di atas layanan yang diberikan. Wakil GISP Holdings sebelum ini sempat berkunjung ke Wisma Mofas di lapangan terbang Langkawi dan bertemu Haji Khamis untuk melihat tapak yang telah dicadangkan untuk Kafe Ikhwan berniaga sempena acara 5 2019. Zon Perak 2 di bawah pimpinan yang berbahagia Tuan Hasan Abdul Hamid selaku pengarah Zon kini sedang membangunkan dua buah permis di dua buah kawasan di bawah zon Perak 2 iaitu sebuah bakery di Cameron Highlands dan Jesh Corner di pusat perniagaan Ehwan, Behrang. Bagi memulihkan lagi projek GISB Holdings di Cameron Highlands yang kini sudah mempunyai dua buah projek iaitu Ehwan Delights dan Homestay Ehwan, sebuah bakery sedang dibangunkan untuk menjadi projek ketiga yang akan dibuka di sini. Bakery ini yang terletak di sebuah mall baru di Cameron Highlands iaitu Avilion Cameron Fair akan menjadi pilihan produk bakery halal yang boleh didapatkan oleh masyarakat di Cameron Highlands. Ini dikarenakan kurangnya bakery muslim di sini. Kerja-kerja renovasi kini sedang giat dijalankan oleh para remaja pembela rumah Zon Perak 2. Atas undang-undang mall tersebut, kerja-kerja hanya dapat dijalankan dari jam 9 pagi hingga 5 petang dan hanya dua pekerja saja yang dibenarkan terlibat. Manakala pada hari Ahad pula, tidak dibenarkan untuk sebarang kerja renovasi atas sambutan masyarakat di sekitar Behrang dan Tanjung Malim terhadap Jais Conor Behrang. Kini Jais Conor Behrang sedang dibesarkan dengan pengubahsuaian premis di sebelahnya yang pada asalnya merupakan premis Ikhwan Bakery House yang telah dipindahkan ke premis bersebelahan Galeri Ikhwan. Kerja-kerja renovasi kini sedang berjalan dengan mengambil tema capa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang diilhamkan oleh yang berbahagia Tuan Hasnan Abdul Hamid sendiri. Dengan berlakunya proses naik taraf ini, diharapkan dapat memberi ruang yang lebih besar bagi keselesaan para pelanggan yang ingin mengadakan majlis dan jamuan di sini. Dengan keberkatan Rasulullah SAW dan para kasihnya, telah bermulanya proses pembangunan untuk sekolah baru di Labis Segamat, Johor di atas tanah seluas 4 ekar yang diwakafkan sepenuhnya pada bulan Oktober lepas untuk dijadikan sekolah dan asrama. Sekolah dan asrama baharu ini akan memuatkan para pelajar yang berpindah dari sekolah di Palit Bakar, Muar, Johor dan dijangka siap fasa pertamanya pada bulan ini. Seramai 18 orang wakil dari 8 zon telah menyumbang tenaga dalam kerja-kerja pembangunan yang sedang dijalankan di antaranya meratakan tanah, membuat pagar, membanjir simen untuk bangunan sekolah, renovasi kantin dan sebagainya. Aktiviti pembangunan di sini dimulakan dengan menjaga disiplin ibadah solat, dan mengikuti program motivasi di sebelah pagi pada setiap hari sebagai asas kekuatan untuk menjayakan sekolah Islam ini. Pengarah Zon Johor 1 Negara Teluk yang berbahagia Tuan Azani Nek Muhammad dan Puan Anissa Morad selaku Ibu Zon Johor 1 Negara Teluk telah turut sama turun padang bagi memantau setiap kerja yang dibuat dan memberi panduan dalam melaksanakan tugasan-tugasan yang diamanahkan. Semoga dengan ini, Islam akan semakin dibela dengan sistem pendidikan berasaskan Al-Quran dan Sunnah. Baru-baru ini, pada 24 Februari yang lalu, satu rombongan diketuai oleh Timbalan Pengarah GISB Holdings Zon Tengah yang berbahagia Tuan Tengku Azhar bersama Encik Khushari Osman selaku Siti Usaha, telah menghadiri satu jemputan sebagai wakil kepada Yang Hormat Datuk Lokman Hakim Forten, Ketua Pegawai Eksekutif GISB Holdings, merangkap pengarah GISB Holdings Zon Tengah ke Majlis Perkahwinan Anak Dr. Balachandran yang bertempat di Dani Lodge, Puncak Dani, Genting Highlands. Rombongan telah bertolak dari pusat perniagaan Ekon eh Subang dan tiba di sana pada jam 10 pagi. Setibanya di sana, pihak GISP Holdings disambut dengan begitu mesra. Dari jauh, Dr. Bala sudah menempangkan tangan untuk menyambut ketibaan pihak GISP Holdings. Dua orang remaja India telah menyambut pihak GISP Holdings dengan bersalaman sambil mencium tangan mereka yang mana ianya jarang dilakukan oleh masyarakat kini terlebih lagi bagi yang bukan Islam. Wakil GISP Holdings sebab bermesra bersama sebahagian kenalan Dr. Bala yang merupakan golongan profesional yang bekerja sebagai doktor pakar, peguam dan ahli perniagaan. Rata-rata mereka kenal dan sangat tahu tentang GISB Holdings. Ini adalah hasil promosi Dr. Bala kepada sesiapa sahaja yang beliau temui. Di majlis tersebut, wakil GISB Holdings telah berkenalan dengan sepasang suami isteri yang bernama Harish, yang mana isterinya sejak kecil telah tinggal di kalangan masyarakat Melayu, bahkan turut mempunyai nama Melayunya sendiri iaitu Aisyah dan sangat fasih membaca Al-Quran. Ketika ditanya jika makan adakah beliau membaca bismillah beliau mengakuinya tetapi menurut beliau ianya hanya dibaca di dalam hati majlis berlangsung dengan sangat mesra dan harmoni semoga hidayah akan dianugerahkan kepada mereka yang benar-benar ada hati pada Islam dengan keberkatan untuk berita seterusnya kita beralih ke Bilik berita Thailand <tell> Assalamualaikum, Sawadee Bersama saya Muhammad Ghulib bin Muhammad Adam Di dalam Buletin Ikhwan Thailand Alhamdulillah dengan keberkatan Rasulullah SAW dan para kekasihnya Pada 16 Januari 2019 yang lalu Global Ikhwan Foundation Thailand atau GIFT Cawangan Phuket Telah didatangi yang bahagia Tuan Muhammad Adam Bagi memenuhi jemputan program Maulidur Rasul Yang dianjurkan oleh Majlis Agama Islam Phuket kita ikuti berita selengkapnya. Pada tengah hari 17 Januari, yang berbahagia Tuan Muhammad Adam bersama-sama tim telah dijemput untuk makan tengah hari bersama Syekhul Islam di Restoran Halimi di Kampung Bantau yang mana yang berbahagia Tuan Hassan Abdul Hamid juga pernah sampai di situ. Manakala pada petangnya pula, yang berbahagia Tuan Muhammad Adam dan tim telah ke tapak program untuk melihat aktiviti yang telah dijalankan Program Maulidur Rasul telah dirasmikan sekitar jam 8 malam oleh Syekhul Islam. Ketibaan tetamu telah disambut dengan paluan kompang oleh remaja-remaja pembeli umah, RPU, dan dua ekor kuda yang disewa oleh penganjur program. Yang berbahagia Tuan Muhammad Adam telah diberi penghormatan untuk duduk sebaris dengan Syekhul Islam dan Gubernur Phuket. Seawal kedatangan Syekhul Islam, beliau terus merasmikan booth Ikhwan Aceri dan selepas membuat ucapan perasmian, beliau merasmikan pula booth pameran sejarah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Syekhul Islam dan para tetamu telah disambut dengan persembahan Nasyid Tola Al-Badru Alayna. Sepanjang program ini berlangsung selama tiga hari tiga malam, Haji Malik selaku orang yang paling bertanggungjawab dan banyak mengeluarkan duit sendiri untuk menjayakan program ini mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada GIFT yang sangat membantu menjayakan program ini. Panitia Pưa Panaranaakได้มี ดร.ภูมิมานะครับเป็นประธาน monitoring แล้วก็มีอาจารย์พอซีเป็นผอผู้กิจการแล้วก็มีผู้สนับสนุนของ monitoring เพื่อพรรณรากโปรแกรมนี้มี Jadi sangat meriah dengan kerjasama dari GIFT yang hadir dengan pelbagai aktiviti seperti memanah bilik pameran sejarah Rasulullah SAW, persembahan persembahan nasyid paluan kompang sambutan tetamu dan lain-lain. Bus ikon aceri dan pameran sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendapat sambutan yang sangat menggalakkan dari para pengunjung. Antara yang turut berkunjung ke bus-bus ini ialah Ketua Polis Phuket, wakil-wakil Majlis Agama Islam, penceramah-penceramah terkenal di Thailand dan pelbagai lapisan masyarakat lelaki dan perempuan. Seorang penceramah terkenal di Thailand, Achan Abdullah Payayam, telah bercerita di dalam kuliahnya berkenaan perasaannya ketika memasuki bus pameran sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau merasakan beberapa kali bulu romanya meremang dan hatinya merasa rindu mengenangkan saat ketika beliau berkunjung ke Makatul Mukarramah suatu masa dahulu. Semoga semua yang terlibat mendapat hati yang takut Allah dan rindukan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada 31 Januari 2019 yang lalu, Global Ikhwan Foundation atau GIF Cawangan Hatnyai di bawah syarikat GISB Holding Sendirian Bhd atau GISBH telah menerima kedatangan rombongan yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali, yang berbahagia Puan Azura Yusof, Encik Syurahabil Amran dan Encik Adik. Rombongan tiba sekitar jam 4.20 petang di lapangan terbang Hatnyai. Rombongan disambut dengan tiga buah kenderaan dan terus dibawa ke Ikhwan Fried Chicken atau IFC di Hatnyai. Ketika di IFC, yang berbahagia Tuan Nasiruddin Muhammad Ali dan yang berbahagia Puan Azura Yusof telah membuat pesanan makanan yang terdapat di IFC. Pada masa yang sama, IFC turut menerima tetamu luar seramai 10 orang. Mereka ialah rombongan dari YB Tasnim bersama timnya yang datang untuk bermesyuarat di situ. Para tetamu sempat bersalaman dengan yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali dan yang berbahagia Puan Azura Yusof. Atas kasih dan sayangnya, yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali dan yang berbahagia Puan Azura Yusof, pihak AFC telah mendapat beberapa nasihat dan teguran agar Islam nampak indah dan berwibawa di sini. Beliau turut menyarankan agar GIF Hatnyai mengeluarkan beberapa jenis produk untuk dipasarkan di pasaraya Ikhwan Sungai Buloh, Selangor, Malaysia. Sebelum meneruskan perjalanan, para rombongan telah diberikan beberapa cendera hati dan bergambar kenangan. Pada 26 Februari 2019 yang lalu, Love and Restaurant atau LCR telah didatangi sebuah tim dari rancangan makan. Tujuan kedatangan mereka adalah bagi membuat liputan tentang LCR dan mewawancara yang berbahagia Tuan Muhammad Adam untuk dimasukkan ke dalam rancangan mereka. Mr. Tong, pengarah rancangan makan dan majalah berita Muslim telah datang sendiri bersama tiga orang timnya. Beliau banyak bertanya tentang sistem perniagaan Islam yang dilagangkan oleh GSB Holding Sendirian Merhad atau GSBH dan keberadaan restoran GSBH di seluruh dunia. Jawapan-jawapan yang diberikan oleh yang berbahagia Tuan Muhammad Adam sangat membuka mata mereka dan kagum dengan kehebatan Islam yang dibawa oleh GSBH. Mr. Tong walaupun bukan Islam, sangat meminati Islam dan sangat mendalami tentang ilmu Islam. Semoga dengan keberkatan beliau diberi hidayah dan kami semakin diberi kekuatan untuk terus berdakwah melalui bidang perniagaan. Orang yang kecewa atau putus asa biasanya pergantungannya dengan Allah terlalu lemah atau tiada langsung. Di sinilah pentingnya peranan iman di dalam kehidupan. Sekian berita dari Buton Ikhwan Thailand, kita kembali ke studio utama. Kita beralih ke berita antarabangsa. Dengan keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para kekasihnya, juga dengan restu dari yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali selaku pengarah Zon Mesir, pada 7 Februari yang lalu, satu eksibisi telah diadakan bagi menagih sebanyaknya keberkatan di bumi Ambia Mesir. Alhamdulillah dengan keberkatan Rasulullah dan para kekasihnya, juga dengan restu dari yang berbahagia Tuan Nasruddin Muhammad Ali selaku pengarah Zon Mesir, pada 7 Februari lalu, satu ekspedisi telah diadakan bagi menagih sebanyak-banyak keberkatan di bumi Ambiak, Mesir. Ekspedisi rombongan kedumian menaiki dua buah kenderaan. Seramai 10 orang peserta terdiri daripada tim Umrah Berkat 2 dan ahli zon Mesir ini memulakan perjalanan sejauh 260 km sejak awal pagi. Di dalam perjalanan seperti mana yang selalu diingatkan oleh Encik Muhammad Nafiq selaku setiap usaha zon Mesir, supaya peserta rombongan berniat musafir dan ingin mencari keredaan Allah. Sebelum sampai ke Dumiat, rombongan telah singgah di Mansurah untuk solat dan mengambil keberkatan dengan menziarahi makam Sayyidina Muhammad bin Abu Bakar, iaitu anak kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Setiba di sana, penjaga makam bernama Ahmad terus menyambut rombongan dan bertanya, mana seorang lagi? Iaitu merujuk kepada yang berbahagia Tuan Nasiruddin yang sebelumnya pernah menjejaki ke makam tersebut. Beliau sangat mengiati dan merindui yang berbahagia Tuan Nasiruddin dan berpesan agar menyampaikan salamnya pada yang berbahagia Tuan Nasiruddin. Seterusnya kami menuju ke rumah seorang kenalan lama JSBH Mesir yang bernama Jamal. Beliau telah mengundang kami ke majlis perkahwinan adik beliau. Beliau sekeluarga amat gembira dengan kedatangan kami sebagai wakil kepada yang berbahagia Tuan Nasiruddin. Dirainya kami dengan layanan yang istimewa sebagai kebiasaan setiap kali menziarahi kenalan wakil rombongan menyampaikan beberapa buah nasyid untuk menghiburkan mereka. Seterusnya, rombongan menyambung perjalanan ke Dumiat dan bermalam di sana dengan menyewa dua buah apartmen yang berhampiran dengan pantai. Alhamdulillah atas kerukatan pada keesokan harinya, selepas solat subuh berjemaah, rombongan menuju ke arah menara yang berada di tebing penghujung sungai Nil. Di situlah pertemuan Nabi Musa dan Nabi Khidir AS. Rombongan seterusnya menuju ke Nudimiyat kedudukan pantainya berada di tepi lautan Laut Mediterranean. Menariknya, kebesaran Allah berlaku kerana terdampar secara besar-besaran di pesisir pantai tersebut. Fenomena itu hanya berlaku pada musim sejuk sahaja dan di tempat tersebut sangat terkenal dengan aktiviti mengutip kerang. Rombongan juga dirizkikan peluang untuk mengutip kerang. Hasil dari kutipan kerang itu juga diagih-agihkan kepada kawan-kawan yang berada di Kaherah Kemudian rombongan terus kembali ke Kaherah mengikuti jalan terusan Swiss dan Ismailiah. Alhamdulillah semoga atas keberkatan ekspedisi tim Umrah Berkat 2 ini bagi menyelusuri jejak-jejak mursyid dan yang berbahagia Tanah Serudin mendapat sebanyak-banyak keberkatan untuk mendapatkan hati takut setakut takutnya pada Allah dan rindu serindu-rindunya pada Nabi. Ladang berkat Datuk Ibu terus menjadi pilihan umat Islam di Sydney untuk mendapatkan ketenangan dan kedamaian dari kesibukan bandar di Sydney. Dengan kedatangan tetamu yang bertali arus sejak November yang lalu, maka pengarah Zon Australia Timur yang berbahagia Tony Azani Nek Muhammad telah meminta untuk dibuat proses naik taraf untuk memperindahkan setiap kawasan di sini. Bagi memulakan proses naik taraf yang berbahagia Tuan Azani Nek Muhammad telah meminta untuk mengutamakan tiga projek iaitu Surau, Dewan dan Gazebo. Dengan panduannya, agar dilaksanakan setiap kerja dengan membawa rasa rasa hamba, maka tim ladang berkat Datuk Ibu, LBDI, terus memulakan kerja naik taraf mengikut ISO yang ditetapkan. Alhamdulillah, atas keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para kekasihnya, surau LBDI telah siap dinaik taraf dengan pemasangan siling, lampu hiasan dan dua buah penghawa dingin yang baru. Selain itu, pemasangan mihrab, PA system, kapit baru dan wallpaper sedang dijalankan kawasan pembinaan gazebo pula telah ditetapkan sendiri oleh yang berbahagia Tuan yang Azani supaya dapat melihat pemandangan yang indah di LBDI. Gazebo ini masih dalam proses pembinaan dan telah 50% siap. Ia turut dilengkapi dengan lantai tile dan tempat duduk di sekelilingnya. Dewan yang sebelum ini merupakan dewan yang terbuka sedang dinaik taraf dengan pemasangan dinding dan cermin di sekelilingnya dan turut dilengkapi dengan mesin laras suhu bagi menghadapi musim panas yang boleh mencapai 40 darjah Celsius dan musim sejuk yang boleh mencapai paras negatif 3 Celsius. Dewan yang masih dalam pembinaan ini telah pun siap 50% dan akan turut dipasang alat penghawa dingin, siling, lampu hiasan, wallpaper dan kapet. Reban Arnab juga telah diminta untuk dinaik taraf oleh Timbalan Pengarah Zon Australia yang berbahagia Tuan Azri Muhammad Yunus. Tugasan ini telah digalas oleh para remaja di LBDI. Istana Arnab yang dilengkapi dengan 24 bilik dan sistem pemusatan air minum ini sudah 90% siap. Moga-moga dengan niat untuk membawakan Islam di sini, Islam akan terus berkembang di bumi Australia. Untuk berita seterusnya, kita beralih ke bilik berita Indonesia. Assalamualaikum bersama saya Ali Zainal Abidin dalam Latin Ikhwan Indonesia. Sebaik-baik manusia adalah yang memberi manfaat kepada manusia yang lain. Yang berbahagia mulia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah terus melakukan berbagai khidmat kemasyarakatan untuk masyarakat di Indonesia. Berikut laporan selengkapnya. Di bawah pimpinan yang berbahagia mulia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah, GISB di Indonesia kini bukan saja meriah dengan berbagai perkembangan, tetapi dapat memberikan khidmat pada masyarakat dalam berbagai bidang, termasuk bidang kesehatan. Antaranya melalui kegiatan bakti sosial atau baksos, berupa pengobatan gratis yang rutin dilaksanakan tiga bulan sekali. Pada tanggal 3 Maret 2019, telah dilaksanakan kegiatan baksos kali ketiga, bertempat di Klinik Ikhwan Sentul, Bogor. Sebanyak 250 keping kupon pengobatan gratis ini telah disebarkan kepada golongan masyarakat yang kurang mampu. GISB juga turut mengajak berbagai pihak untuk turut serta mengambil saham dalam kegiatan khidmat ini. Sehingga terdapat juga perusahaan minuman terkenal yang memberikan sumbangan minuman untuk masyarakat yang hadir. Pemeriksaan kesehatan dilaksanakan oleh tenaga-tenaga medis yang terdiri dari dua dokter umum, dokter spesialis anak, dua orang bidan, dan petugas laboratorium. Maha besar Tuhan yang telah mendatangkan juga Dr. Dibio, yakni seorang dokter spesialis kulit senior dari sebuah rumah sakit yang cukup ternama di Sentul. Pada mulanya, beliau mengenali GISB melalui apotik Ikhwan. Hingga akhirnya terdorong untuk mencontohi GISB dalam hal berkhidmat kepada masyarakat. Beliau pun turut sama menyumbang sahamnya dalam kegiatan baksos ini. Dr. Dibio juga kemudian mengajarkan banyak hal terkait penyakit kulit kepada Dr. GISB. Pada kegiatan Baksos ini, khidmat layanan kesehatan yang diberikan meliputi pemeriksaan kesehatan, pemeriksaan darah, pemeriksaan kehamilan dan lain-lain. Kegiatan Baksos ini juga turut dimeriahkan dengan persembahan nasyid secara live oleh para pelajar dari Wadi Harapan. Para pasien yang datang sangat menyambut baik kegiatan ini. Mereka merasa sangat terharu dan mengucapkan terima kasih kepada GISB karena menyediakan khidmat kesehatan yang lengkap dan gratis, termasuk pemeriksaan darah yang selama ini tidak mampu mereka lakukan. Terima kasih kepada yang berbahagia mulia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah yang telah menyediakan sebuah klinik yang melalui klinik tersebut dapat dilaksanakan khidmat kesehatan kepada masyarakat. Semoga kami dapat mencontohi pemimpin kami yang ingin menjadi sebaik-baik manusia iaitu yang banyak memberi manfaat kepada masyarakat. Alhamdulillah sangat adanya acara seperti itu. Ya alhamdulillah semenjak ada klinik di sini membantu ya orang-orang tidak mampu. Ya alhamdulillah sangat bersyukur. Mudah-mudahan semakin ke depan semakin mencoba sukses barokah. GH Corner Pekanbaru diasaskan oleh yang berbahagia mulia Tuan Muhammad Rashidi Abdullah sebagai sarana khidmat kepada masyarakat dalam menyediakan makanan yang halal dan berkat. Alhamdulillah pada tanggal 18 dan 19 Februari 2019, GHS Corner Bandara Sultan Syarif Kasim II telah mendapat pesanan catering dari Travel al Badriah Wisata. Makanan dipesan adalah menu untuk bersarapan pagi 125 orang calon jemaah umroh sebelum mereka berangkat ke Tanah Suci Mekah. Pihak Travel sangat bergembira dengan pelayanan dan kerjasama yang diberikan oleh pihak GHS Corner. Mereka berharap kerjasama ini dapat berkelanjutan, bahkan mereka sudah memesan untuk bulan berikutnya. Maha besar Allah di atas apa yang berlaku ini karena membuka lagi peluang pada kami untuk berkhidmat kepada masyarakat. Alhamdulillah dengan keberkatan Rasulullah dan para kekasihnya setelah dilaksanakan soft launching GH Corner Medan yang merupakan rangkaian GH Corner yang ke-16 di Indonesia, ia terus meriah didatangi oleh para tetamu baik dari Kota Medan maupun dari luar kota. Tetamu-tetamu yang datang juga dari berbagai kalangan seperti pengusaha, pemerintah, dosen atau pensyarah, mahasiswa, juga wakil dari berbagai organisasi serta tokoh-tokoh masyarakat. Para dosen dan pensyarah di antaranya Dr. Sobri dan Dr. Ikhwan Syah, yang keduanya lulusan dari Jerman, yang sekarang bertugas di Universitas Sumatera Utara, serta Bapak Taufik, dosen dari Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam, Begitu juga rombongan dekan serta tim dari Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik dari universitas yang sama. Tiga orang pengusaha, dua diantaranya non-muslim, berbangsa Cina. Bapak Hartono dan Pak Amin yang mengatakan sangat senang dengan menu yang ada serta suasana yang sangat nyaman di GH Corner Medan. Bapak Pujiono, beliau sebagai agen produk adabi di Sumatera. Bapak Edi Faisal, regional manager Bank Mandiri dan Bapak Tarmizi, salah seorang tim gubernur Sumatera Utara. Bapak Haji Wagirun, seorang tokoh masyarakat yang juga memiliki yayasan pendidikan, telah datang untuk merayakan miladnya yang ke-68 di GH Corner Medan dengan membawa 19 orang ahli keluarganya untuk menikmati jamuan di GH Corner. Ketua Perhimpunan Pengamal Tarikat Indonesia, Tuan Sultan Jalaluddin, mengakui kehebatan GISB yang membuat berbagai pembangunan di seluruh Indonesia. Tetamu dari luar negara, antaranya dari Afrika Selatan yang datang bersama penterjemahnya, Bapak Eko, mereka mencari restoran halal dan jumpa dengan GH Corner di internet. Begitu juga masyarakat sekitar seperti ahli-ahli masjid dan ma'ahat tafiz yang sangat bersyukur dan terhibur dengan adanya GH Corner di kawasan ini. Moga kemeriahan datangnya para tetamu membuatkan Islam semakin dimuliakan dan diagungkan. Kalaulah umat Islam itu bangun saja daripada tidurnya, selepas mengingati Allah, masing-masing berfikir untuk berkhidmat kepada manusia, terutama kepada orang Islam. Umat Islam akan selamat, kurang perbalahan. Mudah orang kafir masuk Islam. Sekian dari kami, dilanjutkan bersama rekan kami dalam Rutin Ikhwan Turki Eropah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Imran bin Muhammad Yusof melaporkan berita Turki Eropah. Alhamdulillah atas keberkatan, Restoran Nur Muhammad Turki telah menerima kunjungan Timbalan Menteri Keuangan Malaysia yang berhormat Datuk Ir Amiruddin Hamzah yang juga merupakan Ahli Parlimen Kubang Pasu dan Adun Anak Bukit, Kedah. Kedatangan beliau bersama isteri dan seorang pegawai kementeriannya iaitu Encik Farhan ke Turki adalah lawatan kerja pertamanya ke Istanbul. Seluruh urusan lawatannya di Istanbul selama lima hari bermula dari 11 hingga 15 Februari 2019 telah diuruskan oleh syarikat Innovia Venture Sendirian Berhad. CEO Innovayo Encik Zaid Abdul Jalil yang telah tiba sehari lebih awal bersama isterinya Tengku Rozidar Tengku Zainul Abidin dan pegawainya Encik Faiz Fakir Abdul Halim telah memberi kepercayaan kepada Nur Muhammad Travel and Tour untuk menguruskan pakej kenderaan semasa di Istanbul. Innovayo Ventures Sendirian Berhad adalah merupakan syarikat milik penuh Kementerian Keuangan Malaysia. Matlamat utama penubuhan Innovayo adalah untuk menjadi pengeluar kepada ubat-ubatan biosimilar. Selain daripada itu, Inovayo juga menumpukan operasi perniagaannya kepada pengkomersilan ubat-ubatan generik daripada negara-negara luar seperti Iran dan Turki untuk pasaran domestik dan juga ASEAN. Turut diundang ialah yang berhormat Datuk Ku Jaafar Ku Syari, Setiausaha Agung Kumpulan D8, Datuk Azmi Murad, Pengarah Eksekutif Sabiha Airport, Puan Rosmiza Ahmad Yusof, Pengarah Matrik Turki serta wakil-wakil dari MPOC dan Khazanah Nasional. Terdahulu daripada itu, InnoBio telah menjalin hubungan dengan GISB Holdings dan telah menerima tajaan makanan untuk VIP dari Ikhwan Catering milik GISB Holdings dalam sebuah majlis bersama yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri dinilai Malaysia baru-baru ini. Tujuan utama lautan ini adalah untuk memperkenalkan rakan teknologi InnoBio di Turki iaitu Nobel Elaj kepada yang berhormat Timbalan Menteri Keuangan. Inovayo telah menjalin kerjasama perniagaan dengan Nobel pada tahun 2018 untuk mengimport dan memasarkan produk ubatan generik yang dimiliki Nobel ke pasaran Malaysia dan juga ASEAN. Selain daripada itu, lawatan ini juga bertujuan untuk membawa yang berhormat Timbalan Menteri Keuangan untuk memahami peranan yang dimainkan oleh organisasi Developing Egg Organisation for Economic Cooperation yang beribu pejabat di Istanbul. Inobayo dan D8 juga telah menjalinkan satu perjanjian persefahaman di dalam mempromosikan kepakaran dan keupayaan yang dimiliki oleh Inobayo untuk kepentingan negara-negara anggota D8. Encik Zaid juga melihat peluang-peluang baik bersama GISB Holdings dan diharapkan dengan hubungan baik yang baik ini akan dapat membuahkan hasil dan manfaat yang besar untuk kepentingan Islam. Tetamu yang datang membawa rahmat, pulangnya penghapusan dosa sekiranya tetamu terhibur dengan layanan yang diberikan. Tanggal 25 Februari lalu, Duta Malaysia ke Perancis, Datuk Dr. Azfar Muhammad Mustafa telah mengunjungi Restoran Nu Malaysia Paris untuk bersarapan pagi bersama beberapa orang pegawainya. Ini adalah kunjungan kali ketiga beliau ke restoran tersebut. Encik Adlan selaku wakil restoran New Malaysia Paris telah menceritakan kepada beliau sejarah bertapaknya GISB Holdings di bumi Perancis. Selain itu, beliau dan rombongan juga dimaklumkan tentang produk-produk yang dihasilkan sendiri oleh staf restoran New Malaysia Paris. Antaranya mi kuning, ikan masin jeruk dan cendol. Menyentuh tentang hidangan pagi itu atas keberkatan beliau sangat berpuas hati. Antara lain, rombongan tetamu yang turut hadir memeriahkan Restoran New Malaysia Paris ialah satu kumpulan pelancong sekeluarga seramai 11 orang yang datang melancong dari London dengan menaiki minibus. Mereka datang bertamu untuk makan malam selama 3 malam dan pembayarannya telah dibuat lebih awal. Salah seorang ahli rombongan bernama Hanafi, beliau yang bertugas di Suruhanjaya Penjaga Rasuah Malaysia, Putrajaya berkata, saya pernah bertemu Abuya Ustaz Haji Ash'ari Muhammad di Bandar Country Homes, Rawang satu masa dahulu. Dan kini beliau telah menjadi pelanggan tetap di Restoran Ikhwan Putrajaya. Pada saat akhir, rombongan ini telah meminta seorang pemandu pelancong dari pihak GISB Holdings untuk membawa mereka mengelilingi kota Paris. Antara tempat-tempat yang dilawati ialah Masjid Besar Paris, Eiffel Tower, Gerbang Besar Arc de Triomphe dan membeli belah di galeri Lafayette. Moga atas keberkatan GISB Holdings terus dipromosikan untuk Islam dapat berkembang dan menjadi model sebagai satu cara hidup khasnya di bumi Perancis ini. Kita beralih ke isu semasa negara Turki. Negara Turki membuka lebaran tahun baru 2019 dengan pelbagai isu yang amat mencabar baik di peringkat nasional maupun di peringkat antarabangsa. Kini Republik Turki sudah menghampiri satu abad rancangan kuasa-kuasa dunia yang mempunyai kepentingan ke atas rantau ini untuk melenyapkan terus sejarah kegemilangan Empayar Osmania melalui Republik Turki dan leluan bawah laut yang menghubungkan Bandaraya Metropolitan Istanbul dengan bandar-bandar besar lain serta pelabuhan-pelabuhan utamanya. Kereta api yang menghubungkan dua benua. Ia diberi... Demi Marsinan namun tidak dapat dijayakan ketika itu. Kini Presiden Erdogan sedang merealisasikannya dan ia bakal mengurangkan kesibukan laluan Selat Istanbul yang merupakan satu-satunya laluan keluar dari Laut Hitam lebih kurang 56000 buah kapal termasuk kapal-kapal tentera Rusia yang melalui selat Bosporus setahun 10000 buah darinya adalah kapal tangki yang membawa lebih kurang 145 juta tan minyak mentah ia amat berisiko terhadap keselamatan laluan ini dan kehidupan marinnya permintaan tinggi terhadap laluan keluar masuk ke laut Utara Syria yang mendapat sokongan dari Amerika Syarikat itu adalah laluan pergerakan yang menyumbang kepada keganasan dan kekacauan di dalam wilayah Turki. Erdogan telah memberi amaran kepada Amerika Syarikat supaya segera menunaikan janji untuk menarik balik semua tentera. Alangkah malangnya orang yang menyembah Allah dan mengikut syariatnya sudah tidak lagi rasa takut dan berdosa kepada Tuhannya kerana ia telah mencabut rasa kehambaan di dalam hatinya nerakalah padahnya. Sekian sahaja dari bilik berita Turki Eropah. Kembali ke studio utama Bulletin Ikhwan. Terima kasih kepada rakan setugas dari bilik berita Turki Eropah. Allah menyuruh kita berusaha maka berusahalah. Kejayaannya kerja Tuhan bukan kerja kita. Kalau kita campur tangan kerja Tuhan, kita akan kecewa yang parahnya kita akan putus asa. Sebagai penutup, saksikan video sedutan majlis penghargaan kepada para delegasi dan kru yang terlibat dalam menjayakan GISB International Islamic Business Forum 2019 baru-baru ini. Sekian saja daripada kami. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cheat. I will not surrender. I will continue to try because I believe this love is my dependent.